Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Majlis dengan sukacitanya mengalu-alukan kehadiran Yang Berusaha Dr. Azmin Munif bin Muhammad Bukhari, Pengurus Bahagian Pelancongan Lada merangkap Pengurus Langkawi UNESCO Global Jopak. Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Sharina Abdul Halim, Timbalan Pengarah Lestari Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berbahagia Profesor Dr. Rashid Sumaila, Pengarah Saintifik Ocean Canada merangkap Penasihat Antarabangsa Ocean Malaysia. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Wu Wing Tai, Net President United Nations Sustainable Development Solution Network Asia. Yang Berusaha Dr. Lubna Alam, Penyelaras dan Ketua Projek Ocean Malaysia merangkap Fellow Lestari UKM. Yang dihormati barisan ahli panel, moderator dan speaker sempena Ocean Malaysia Langkawi 2023 sama ada di dalam Dewan maupun secara atas sekalian, ketua-ketua jabatan dan wakil daripada agensi kerajaan, swasta dan NGO, barisan duta Jopak, rakan Jopak, usahawan produk Jopak dan guru Jopak, seterusnya para hadirin yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke Majlis Pelancaran Ocean Malaysia Langkawi 2023. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat ilahi kerana dengan izinnya kita dapat bersama-sama pada pagi ini. Majlis merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih dan selamat datang kepada semua tetamu kehormat dan sidang hadirin sama ada di dalam Dewan maupun secara atas sekalian. Semoga majlis pada pagi ini akan mendapat rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin yang dihormati sekalian, Ocean Malaysia Langkawi 2023 dianjurkan bersama oleh Lembaga Pembangunan Langkawi Lada dengan kerjasama Institut Alam Sekitar dan Pembangunan Lestari Universiti Kebangsaan Malaysia yang bertujuan untuk mencari manfaat demi kemanusiaan sejagat melalui pemahaman dalam menangani cabaran yang dihadapi oleh Malaysia, khususnya dalam isu berkaitan Lautan Andaman dan persekitaran serta komuniti dan ekosistem. Kolaborasi Ocean Malaysia adalah sebuah inisiatif yang menggunakan pendekatan inter dan multidisciplinary merangkumi pelbagai kepakaran dan penglibatan pihak berkepentingan termasuklah bidang ekonomi, undang-undang, geografi, kemanusiaan, etika, sains perikanan dan oseanografi. Hadirin yang dihormati sekalian, majlis akan diteruskan dengan ucapan aluan daripada Timbalan Pengarah Lestari Universiti Kebangsaan Malaysia. Majlis dengan berbesar hati menjemput Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Sharina Abdul Halim untuk menyampaikan ucapan aluan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada saudari pengacara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat pagi. Namanya Yang Berusaha Dr. Azmin Munif bin Muhammad Bukhari, Pengurus Bahagian Pelancongan Lada merangkap Pengurus Langkawi UNESCO Global Jopak. Yang berbahagia Profesor Dr. Rashid Sumaila. Morning, Prof. It's morning, right? Pengarah Saintifik Ocean Canada merangkap Penasihat Antarabangsa Ocean Malaysia. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Wu Wing Tai, Night President United Nations Sustainable Development Solution Network Asia. Yang Berusaha dan yang disayangi Dr. Lubna, Penyelaras dan Ketua Projek Ocean Malaysia. Yang dihormati barisan ahli panel, moderator dan speaker sempena Ocean Malaysia Workshop dan Forum Langkawi 2023, wakil daripada agensi kerajaan, swasta dan juga badan-badan NGO, barisan duta Jopak yang dihormati,
rakan-rakan geopark, usahawan produk-produk geopark dan juga guru-guru geopark. Seterusnya, para hadirin yang dihormati dan dikasihi sekalian. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan sepenuhnya rasa kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dan keizinannya kita dapat berjumpa dan berkumpul pada hari ini. Saya ingin mengucapkan selamat datang kepada semua para hadirin yang dihormati Bengkel Persediaan Kolaborasi Ocean Malaysia, Perkongsian Matlamat Demi Kelestarian Laut. Di sini berdirinya saya mewakili Pengarah Institut Alam Sekitar dan Pembangunan Lestari Universiti Kebangsaan Malaysia, Profesor Madya Dr. Goh Juta. Beliau menyampaikan salam dan ucapan terima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang sudi duduk bersama melapangkan masa untuk hadir di dalam bengkel dan forum kita. Syukur Alhamdulillah kepada semua yang terlibat juga dalam penganjuran bengkel dan forum kita ini. Untuk makluman semua, bengkel dan forum Ocean Malaysia hari ini dapat direalisasikan melalui bersama hubungan strategik Lembaga Pembangunan Langkawi dan juga Institut Alam Sekitar dan Pembangunan Lestari UKM yang berterusan, khususnya dalam konteks kelestarian. Antara kerjasama utama yang telah dijayakan adalah usaha agenda pembangunan Langkawi UNESCO Global Geopark. Alhamdulillah. Kami di Lestari ingin mengucapkan segalon perhargaan juga buat mantan CEO Tuan Nasaruddin Abdul Muttalib kerana beliau telah berbesar hati untuk menyokong hasrat kami berkenan terhadap usaha Ocean Malaysia ini dan mencadangkan Langkawi sebagai tapak demonstrasi pertama. Sewaktu kunjungan hormat Profesor Antarabangsa Berhormat Profesor Dr. Rashid Sumaila, University of British Columbia pada tahun lepas. Bersama-sama juga dengan ahli-ahli kumpulan daripada Lestari dan juga Pusat Pendidikan Langkawi, PPL. Para hadirin yang dihormati sekalian, matlamat utama kolaborasi Ocean Malaysia ini adalah untuk mencari manfaat dan penyelesaian demi kemanusiaan sejagat melalui pemahaman dalam menangani cabaran yang dihadapi oleh kita semua, khususnya yang berkaitan dengan isu-isu kelautan dan persekitaran serta komuniti dan ekosistem. Kolaborasi ini adalah sebuah inisiatif yang menggunakan pendekatan inter- dan multidisciplinary yang merangkumi pelbagai kepakaran dan pelibatan pihak berkepentingan. Oleh itu, peranan dan tanggungjawab semua pihak amatlah kita perlukan dalam menjayakan sebarang usaha untuk mengatasi cabaran bagi isu-isu yang berkaitan dengan kelestarian dan alam sekitar secara keseluruhannya. Kami amatlah berharap agar mendapat sokongan dan kerjasama erat dari semua peringkat, dari atas hinggalah ke akar umbi berkenaan dengan perkara ini, agar strategi menang-menang dapat kita capai bagi memastikan kelestarian usaha yang kita laksanakan bersama, khususnya berkaitan dengan kolaborasi Ocean Malaysia Langkawi ini, insya-Allah. Hadirin yang saya hormati sekalian, akhir kata saya sekali lagi ingin mengucapkan tahniah kepada semua ahli jawatan kuasa di pihak Lembaga Pembangunan Langkawi dan juga Lestari UKM yang telah berusaha gigih untuk memastikan kejayaan dan juga merelasikan usaha kita pada hari ini, khususnya dalam menyumbangkan idea, tenaga dan komitmen yang amatlah tinggi. Penghargaan yang khusus kepada Dr. Azmir dan juga Puan N yang tidak jemu untuk melayan berbagai persoalan dan kerenah di peringkat Lestari UKM untuk menjayakan negeri ini. Oleh itu, sekali lagi terima kasih atas sokongan penuh anda semua yang berada bersama-sama kita pada hari ini, khususnya yang terdiri daripada pihak agensi kerajaan, dan swasta, komuniti dan NGO. Amatlah kami hargai segala sokongan dan doa
bagi usaha yang berkaitan dengan kolaborasi Ocean Malaysia ini. Oleh itu, akhir kata, semoga Allah SWT memberkati usaha kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Sekian, terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Syarina di atas ucapan haluan sebentar tadi. Baiklah, hadirin yang dihormati sekalian, majlis akan diteruskan dengan ucapan secara atas talian bertajuk Prospek Kolaborasi dengan Ocean Malaysia yang akan disampaikan oleh Naib Presiden United Nations Sustainable Development Solution Network Asia. Majlis menjemput yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Wu Wing Tai untuk menyampaikan ucapan secara atas talian. Dipersilakan. Good morning. I am very pleased to be included in this inaugural conference of Ocean Malaysia. Last year, I was very excited when I met with UKM and Professor Rashid Sumaila and to learn more about Ocean Malaysia. I was very excited because my organization, the Sustainable Development Solutions Network, has been developing the terrestrial equivalence of the ocean project, and Professor Rashid has been spearheading. We, in 2019, had started a project known as Science Panel for the Amazons that involved a team of 240 scientists from the 8 countries within the Amazon basin. The report they did came out in 2021 and it was a big success. It appeared in COP26, 27, and in 2022, we make it a presentation at the General Assembly of the United Nations. That is not the biggest achievement yet. That was a central plank in the election manifesto of Lula da Silva in his campaign to be the president of Brazil. And Lula has been elected, and he has now called for the formation of an OPEC of rainforest. And at COP27 in Dubai, and right before the meeting of the G20 in Bali, Indonesia in November last year, Indonesia, the Democratic Republic of Congo, and the Republic of Indonesia signed a memorandum of understanding to form an international consortium to protect the forest. Really, this is the equivalent of the Ocean Initiative, and we are natural complements in working together. So, given the big success of the Science Panel for the Amazon, Professor Maslin Mokhtar and I have started work on forming the Science Panel for Southeast Asia Biodiversity Protection. The Science Panel for Southeast Asia will start first with the Borneo forest, largely because that is something for us to build upon. There is something called Heart of Borneo, a project that has started more than 15 years ago, but unfortunately has not made much progress in the last few years. So we want to build upon it, and after we have achieved this goal of forming the Science Panel, which right now Professor Maslin Mokhtar and I were on a field trip in Kalimantan last month. We visited
University Lampung Mangkurat in Banjarmasin, University Tanjung Pura in Pontianak, University of Samarinda in Samarinda, which is right next to the new Indonesian capital of Nusantara, and we went to the heart of Borneo, University Palangka Raya. We had an extremely enthusiastic participation. Now, in order for this to be a credible science panel for Southeast Asia, we have to recognize that two of the Southeast Asian members are completely island countries, Indonesia and the Philippines. So we cannot talk just about the terrestrial, but also about the ocean. So I am looking forward to working closely with Ocean Malaysia to extending to Ocean ASEAN. I think that's where the ambition level will go, and we'll work together on this. And what I need to do now is to make the case that my organization is an organization worth working with. So let me tell you about SDSN. SDSN was established in 2012 by Jeffrey Sachs and Secretary General Pan Ki-moon to prepare the analytical case for the 17 SDGs. So SDSN was part of the process that worked with the UN Secretariat to pull together the discussions that resulted in the 17 SDGs. SDSN also launched a very important multi-country project known as Deep Decarbonization Pathways. The leader of that project, Jeffrey Sachs, and Lawrence Tupiana. Lawrence Tupiana, as you all remember, was the French ambassador in charge of the 2015 Paris Climate Treaty. She used the results of the SDSN project, Deep Decarbonization Pathways, to argue the case to the global community for the adoption of the Paris Climate Treaty. So we do have the analytical capability to partner with Ocean Malaysia and Ocean Earth, and we have a membership of 1,700 members, most of which are research universities in the world. UBC is an active member. In fact, we have a long collaboration on many fronts. And we have 3 offices reflecting the membership. One is in New York City, second one is in Paris, and the third is in Kuala Lumpur, Malaysia. And collaboration has already begun, you could say, because Professor Masri Mokhtar is the vice head of KL office of SDSN in Malaysia. And I look forward to working with Ocean Malaysia and its collaborators in other countries, because the science panel for Southeast Asia needs to go beyond the terrestrial to the marine environment. So we are natural complements, and I hope that we are worthy partners of Ocean Malaysia and the ocean movement globally. Thank you very much for having myself. Thank you, and I wish you excellence and ethical success. Saya sudah habislah. Thank you. Terima kasih Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Wu Wing Tai di atas ucapan secara atas talian itu tadi.
Hadirin yang dihormati sekalian, majlis akan diteruskan dengan ucapan perasmian majlis yang akan disampaikan oleh pengurus Langkawi UNESCO Global Job Park. Majlis dengan berbesar hati menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Dr. Azmin Munif bin Muhammad Bukhari untuk menyampaikan ucapan perasmian. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih saudari pengurusi majlis yang berusaha Profesor Madya Dr. Syarina binti Abdul Halim Imbalan, pengarah lestari daripada Universiti Kebangsaan Malaysia, yang berbahagia Profesor Dr. Rashid Sumaila, pengarah saintifik Ocean Canada, merangkap penasihat antarabangsa Ocean Malaysia daripada University of British Columbia, Canada. Thank you, Prof, for being into this hybrid session. Yang berbahagia Profesor Dr. Wu Wing Tai, Naib Presiden United Nations Sustainable Development Solution Network Asia, bersama dengan Profesor Emeritus Dr. Kemis Mazlin Mokhtar yang dah lama bekerja di Langkawi ini, barisan keynote speaker, para panel, tuan-tuan, puan dan saudara sekalian. Saya amat gembira hari ini kerana melihat familiar faces daripada Langkawi, daripada luar Langkawi yang pernah bekerja untuk Langkawi UNESCO Global Job Park. Hari ini untuk kita sama-sama melangkah sejarah untuk mencipta satu lagi agenda penting dalam Langkawi UNESCO Global Job Park. Kalau kita lihat Langkawi telah menjadi champion ataupun hero di peringkat Asia Pacific, dan saya pasti satu hari nanti kita juga akan jadi hero ataupun champion dalam Ocean Asia yang disebut oleh Prof Wu Wing just now. Langkawi kalau kita lihat juga dari segi geologinya mempunyai pada saya super mountain, iaitu Gunung Mak Cincang. Itu adalah gunung tertua di Asia Tenggara, 550 juta tahun, dan kita juga tidak kurang hebatnya daripada segi oceannya. Kalau kita lihat daripada buku yang ditulis oleh Dr. Gray, Marine Biologist daripada Andaman, menyatakan lautan kita ni lebih hebat daripada lautan di Caribbean. Kita ada lebih banyak jumlah koralnya compared to Caribbean Island yang ada lebih daripada 3,000 pulau. Kita di Langkawi hanya 99 buah pulau. So maka dengan itu kolaborasi bersama lestari dan tuan-tuan perempuan, para cendekiawan yang ada di sini, Ocean Malaysia sesungguhnya dapat berkembang lebih jauh untuk kita menjadi champion, bukan saja di Malaysia tetapi di peringkat Asia Pacific. Langkawi UNESCO Global Job Park telah menjadi part of working group dalam UNESCO. UNESCO Global Job Park sebagai dipanggil Island Working Group. Kita berkongsi dengan 9 lagi buah kepulauan yang digelar Job Park dalam dunia ini. So dengan itu kita juga boleh dengan ilmu yang kita dapat pada hari ini, sebab hari ini kita akan ada 2 pagi ini kita ada bengkel dan petang kita akan ada forum. So cukup untuk kita memulakan ekspedisi kita yang jauh ke depan untuk kita mengorek rahsia dan misteri alam lautan ini. Kalau kita lihat dalam Al-Quran, pada para Muslim, dalam Al-Quran ada 15 ayat disebut pasal lautan ini.
Tetapi saya nak bawa satu ayat yang penting di sini. Ayat juz 22 surah Al-Fatir ayat ke-12. Kalau kita lihat terjemahannya, dia surah itu banyak menceritakan tentang kejadian manusia, kejadian alam. Tetapi ayat 12 ni dengan jelas menceritakan bahawa Allah menciptakan air tawar dan air masin, dan di situ kita boleh mendapat daging yang sedap. Of course ada food dalam itu, dan also perhiasan yang kita boleh dapat daripada lautan yang luas terbentang ini. Dan dia juga Allah mengatakan di situ ada kapal berlayar, menunjukkan bahawa kita perlu mencari rezeki di lautan dan juga mencari nikmat yang lain untuk kita terjemahkan kepada bukan saja penduduk bumi ini, tetapi khusus kepada kita di Langkawi. Kita juga merasa bangga dengan inisiatif yang dibawa oleh Prof. Rashid Sumaila bersama Prof. Madia Dr. Syarina, disambut baik oleh kita mantan CEO Lada tempoh hari. Beliau itu semangat sekali dengan immediately cakap yes, we should support this and we should become a champion Ocean Malaysia. Tapi itulah beliau ditukarkan ke Putrajaya untuk jawatan yang lebih tinggi. Tetapi beliau semalam dia kata dia ada di sini, so dia kemungkinan akan hadir pada petang ni, insyaAllah. Kalau dia hadir, kita akan bagi full support kepada Tuan Haji Nasaruddin Abdul Muttalib. Okey, sebelum saya merasmikan Ocean Malaysia ini, sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada pasukan, kepada Prof. Rashid Sumaila, Prof. Dr. Wong Wing Tai, Dr. Lumna as Coordinator for Ocean Malaysia, dan para hadirin sekalian, termasuk Prof. Emeritus Dr. Mazlin, satu insan yang amat penting. Bukan saja dah pension tapi stay handsome. Dan itu yang kita nak actually. Dan of course Dr. Jamil Tajam yang banyak bekerja di sini. Satu lagi Dr. Luisa Panampalin di sini kan, Luisa. Dr. Luisa ni juga bekerja sungguh-sungguh untuk mendapatkan Langkawi sebagai Marine Mammal Conservation Area by United Nations. So itu adalah satu kejayaan bagi Langkawi. Termasuk daripada 5 TS and Bird, dan of course PPL yang ada dekat sini, PPL UKM, dan tuan-tuan yang ada di sini sekalian. Supaya kita akan ada very good session, morning session and afternoon session. Hopefully we guys can stay throughout the session to get more input. Tujuan kita buat ni adalah untuk mendapatkan input daripada, bukan sahaja daripada cendekiawan kita bawa daripada Kuala Lumpur dan daripada local player yang ada di sini, dan juga agensi kerajaan yang terlibat secara langsung dengan ocean, termasuklah Port Authority yang ada di sini. Okey, saya dengan ini dengan nafas Bismillahirrahmanirrahim merasmikan bengkel persediaan stock taking kolaborasi Ocean Malaysia, perkongsian matlamat demi kedasaran laut Langkawi sebagai tapak permulaan ataupun demonstration site dengan jayanya. Terima kasih. Yang berusaha doktor dipohon untuk terus berada di atas pentas untuk acara yang seterusnya. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berusaha doktor di atas ucapan perasmian sebentar tadi. Baiklah, majlis akan diteruskan dengan gimik perasmian bagi pelancaran Ocean Malaysia Langkawi 2023. Dijemput juga Dr. Mazlin untuk bersama-sama di atas pentas.
Terima kasih Dr. Azmil dan tetamu-tetamu kehormat di atas penyempurnaan gimik perasmian itu tadi. Maka dengan itu rasmilah sudah pelancaran Ocean Malaysia Langkawi 2023. Semoga matlamat utama kolaborasi Ocean Malaysia untuk mencapai manfaat demi kemanusiaan sejagat melalui pemahaman dalam menangani cabaran yang dihadapi oleh Malaysia tercapai dengan jayanya. Alhamdulillah, seperti mana hadirin sedia maklum, sesi perbincangan kumpulan akan bermula pada jam 10.30 pagi yang akan dibahagikan kepada 3 kumpulan mengikut topik, iaitu alam sekitar dan ekologi, topik sosioekonomi dan juga isu undang-undang dan dasar. Sebelum sesi perbincangan tersebut, para hadirin dijemput ke aras mezzanine 1, iaitu lobi